berdasarkan kepada majoriti rakyat miskin adalah orang lain. Kita mana hakikat? Dalam masa yang sama, tidak boleh mengedepankan kaum lain yang miskin. Kaum lain yang miskin tak boleh diketepikan sekali-kali. Bahkan dasar ekonomi baru ni tidak selama-lama. Sekiranya berlaku Bumiputera sudah jadi kaya, dah jadi senang, kaum India jadi miskin, kaum Cina jadi miskin, maka mereka lah yang berhak dengan dasar ekonomi baru ini. Dan PAS menyertai Majlis Perunding Ekonomi Negara dan tahun 80-an bila Dr. Mahathir menawar kepada semua parti-parti politik. Dan kita masuk dalam Majlis Perunding Ekonomi Negara dengan mengemukakan polisi dan cadangan-cadangan kita supaya dasar ekonomi baru dilaksanakan seadil-adil. Malangnya konsep dasar ekonomi baru tak dilaksanakan betul. Bukan sahaja terhadap kaum-kaum yang lain seperti China, India dan lain-lain, bahkan terhadap orang Melayu sendiri. Dasar ekonomi baru ni lebih berpihak kepada penyokong-penyokong agama saja. Bukan penyokong-penyokong PAS menerima nasib yang sangat buruk. Termasuklah pelajar-pelajar kita yang belajar di sini yang didapati tidak menyokong UMNO, dia menyokong PAS, dia diambil tindakan oleh pihak kerajaan. Ini bercanggah dengan dasar ekonomi baru. Dasar ekonomi baru itu betul, tapi pelaksanaan dia tak betul. Ya. Situasi ekonomi ini antara sebab yang besar ialah kerana pemisahan aspek agama dalam ekonomi. Aspek agama tak ada dalam ekonomi, aspek dosa pahala tak ada dalam ekonomi. Bila aspek dosa pahala tak ada dalam ekonomi, maka berlakunya penipuan, berlakunya penindasan. Semua ideologi, teori ekonomi, sama ada komunisme, sosialisme, kapitalisme, liberalisme, menjadikan agama dipinggirkan, tak ada peranan dalam kegiatan ekonomi. Islam menganggap ekonomi sebahagian daripada ajarannya. Dan Islam meletakkan keperluan individu dan masyarakat antara selaras. Sosialisme dan komunisme meletakkan kepentingan masyarakat lebih pada individu. Oleh kerana itu, kalau kaya lebih sangat dia rampas. Itu komunisme. Liberal kapitalisme pula terlalu beri kebebasan pada individu, lupa pada masyarakat. Ini berlaku. Islam dua-dua perkara hendaklah dia fikir. Dengan sebab itu, Islam membenarkan seseorang itu maju dalam bidang ekonomi, cari harta sebanyak-banyaknya, dalam masa yang sama wajib keluarkan zakat, bersedekah, sumbangan, wakaf dan lain-lain. Ini ada dalam Islam. Ini ada dosa pahala. Ada buat dapat pahala yang baik, buat jahat dapat dosa. Ini komunisme yang menghakkan kekayaan seseorang. Tak boleh kaya lebih berhak dia. Maka timbullah semangat, kalau aku kerja banyak pun dapat banyak-banyak, kekayaan lapas. Baik, jangan kerja banyak, ataupun kerja banyak tapi sembunyi, suruh-suruh. Ini berlaku. Yang menjahannamkan sistem komunisme, yang menghidupkan ekonomi lebih awal. Liberal kapitalisme telah belum melanggar untuk kekayaan tanpa batas. Saya baca buku terjemahan yang ditulis oleh seorang ahli politik dan ekonomi di Amerika dalam tahun 90-an. Dia telah meramalkan bahawa Amerika akan mengalami kemasyarakat dan buruh di tahun-tahun yang berikut. Dalam buku itu dia sebut sebagai contoh, antaranya riba, interest. Ekonomi barat menganggap operasi bank jadi maju dengan adanya faedah-faedah ini. Maka banyak orang pinjam, banyak faedah-faedah, maka untung bank itu. Apa yang berlaku ialah yang pinjam ni faedah pun tak dapat bayar, apa lagi hutang. Dalam masa yang sama, yang hutang pun mati, bank pun mati. Ini yang berlaku di Amerika. Ketika berlakunya perang Vietnam, masa Presiden Johnson, bajet negara Amerika mengalami defisit beberapa bilion saja.
Selepas itu mereka kepada bilion-bilion yang banyak. Kerajaan menganggap walaupun defisit, dia boleh pinjam daripada bank. Bank menganggap kerajaan mesti bayar. Mesti bayar. Itu satu. Yang keduanya, yang jadi presidennya ada kroni-kroni dia pinjam. Tak apa, kerajaan bagi projek dia banyak-banyak bagi pinjam. Bank kata bagi pinjam. Bank menganggap dengan faedah riba ni dia boleh untung. Apa yang berlaku yang pinjam tak bayar, bank mengalami masalah. Di zaman Presiden Clinton sudah mencecah pada trilion dia punya faedah, dan ini lebih trilion lagi. Ini sistem liberal kapitalisme yang mengalami kemusnahan. Islam menetapkan suatu sistem ekonomi yang berlandaskan moral dan akhlak yang tak boleh pisah dengan aktiviti ekonomi. Hak individu dan ekonomi ada, hak masyarakat juga ada. Dalam masa yang sama dikawal oleh aspek spiritual. Kita melihat sebagai contoh, kadang-kadang aspek agama ni malu kita orang Islam. Masa saya jadi Menteri Besar di Terengganu, orang pegawai beritahu pada saya, orang Melayu UMNO jadi kontraktor buat masjid. Orang Cina, dia bukan Islam, jadi kontraktor juga, buat masjid juga. Yang Cina buat masjid ini Tuhan punya, saya takut. Tak pandai tipu. Yang Melayu UMNO ni, dia boleh tipu, cari kayu-kayu yang orang buat. Ini sebagai contoh. Sebagai contoh yang kita kena sedar, aspek agama sangat penting. Sangat penting. Jadi aspek agama satu aspek yang sangat besar. Dengan sebab itu hari ini kita melihat sistem ekonomi Islam mula nak diperkenalkan, diseminarkan, dibincang dengan seluas-luasnya sebagai satu alternatif kepada sistem ekonomi yang ada pada hari ini. Dan kita mengharapkan supaya kerajaan Malaysia lebih yakin. Lebih yakin kerana sistem Islamnya amar makruf nahi mungkar. Amar makruf nahi mungkar ini mengerjakan yang baik, menolak kemungkaran. Kalau kita nak tegakkan Islam, riba mesti diharamkan. Apa yang berlaku hari ini, yang Islam pun dilaksana, yang riba pun laksana, dua-dua laksana. Kerana masih ragu dengan Islam. Selagi keraguan ini wujud, selama itulah masalah ekonomi tak diselesaikan.